Assalamualaikum. Hari ni saya nak unboxing. Okay, Seagate 1TB. Okay, backup plus. Slim. Okay, kenapa saya kata very slim? Saya suka. Okay, first kita buka dulu. Okay, kita buka dulu. Alright. Okay, saya cuba. Okay. Kita tengok apa yang ada kat dalam ni. Okey. Ada dia punya okay, ni boleh baca. And Adobe Creative. Okay. Yang bestnya, okay, ini dia punya instruction, boleh baca. And this one is untuk Seagate also, boleh baca. Ni dia punya instruction. Kita tengok apa yang kita dapat ni. Okay, ni saya beli warna kejap. Macam mana nak buka ni? Kenapa saya tak tahu? Saya salah. Okay, saya beli warna grey. Warna grey, dia ada warna grey, dia ada warna hitam dan dia ada warna merah. Tak silap saya lah. Okay, jom kita cuba. Alright. Ada siapa nak? Ini 1TB. Bagus sangat.